Assalamualaikum. Hai, Raya nak dekat. Jom ingat share resipi daripada Munchies Cookies untuk buat biskut. Ina guna Munchies Lexus Cookies Dark Chocolate. Ina perlukan satu cawan sama dengan 3 bungkus kecil ni. So, kita mula-mula Ina pecah-pecahkan Munchies Cookies tu. Dan inilah bahan-bahan yang lain untuk buat cookies ni. Okay, mula-mula Munchies Cookies yang dihancurkan satu cawan. Satu cawan kompleks, 50 gram badam, 50 gram green pumpkin seed. Lepas kita kacau rata semua bahan-bahan tu. Then kita buat pula dia punya sirap tu. 1/4 cawan butter, 1/4 cawan madu. Lepas tu kita perlukan 1 sudu gula. Tak nak pun tak apa. Dan dah masak tu, kita masukkan dalam bahan yang kita campur tadi. Gaul. Masukkan dekat dalam paper cup. Senang je. Lepas tu kita bakar lah. Ina bakar pada suhu 150 darjah 15 ke 20 minit. Walaupun apa pun, suhu tu bergantung pada oven korang tau. Ini kot oven Ina. Korang kena test dulu oven korang macam mana. Kan rentung pula kan. Dah siap. Macam mana? Mudah je kan nak buat. Campak-campak bakar dah siap. Banyak lagi resipi yang korang boleh buat dengan produk Munchies. Raya ni kan mesti ada macam-macam resipi biskut. Antaranya yang inilah korang boleh cuba. Sebab mudah je nak buat campak-campak bakar siap. Senang je, boleh buat dengan anak-anak korang tau. Okey, selamat Hari Raya guys.